Baiklah, terima kasih banyak-banyak hmm. Azura dan juga Jiha di Johor FM. Mesti jatuh jantung sekarang, mereka sihat eh, sebab bahagia, gembira, gelak-gelak. Yeah. Gelak -gelak kan? cakap pun oh, macam, oh, bersemangat, Tadi <laughs> uh, Ika dah a uh, kongsikan kepada semua berkenaan dengan jangka hayat. Kalau yeah. dapat lihat jangka hayat lebih kurang dalam 73 tahun. Mm. Uh, itu statistik yang dikeluarkan jangka hayat tapi kalau ikutkan juga Jabatan Perangkaan kah mm. um, sebab kematian di Malaysia ini pada tahun 2021 mm. adalah penyakit yang berkaitan jantung yeah. merupakan punca utama kematian di Malaysia. Mm. Juga kalau dipecahkan lagi uh, antara apa dalam 11 uh, dalam 17% itu uh, 68.6% kematian adalah adalah datang daripada kaum lelaki hmm. berbanding dengan kaum wanita uh, itu antara statistik yang kita perlu tahu tapi main point di sini adalah kematian di Malaysia ini yang paling banyak adalah disebabkan oleh kesihatan jantung. Jadi, penting sebenarnya untuk kita nak berkongsi tentang bagaimana untuk kita menjaga jantung. Ya. Jadi, kami sangat berbesar hati bersama dengan Profesor Madya, Dr. Muhammad Zafir Ismail, pakar perunding kardiologi Jabatan Perubatan Pusat Perubatan Universiti Malaya. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Bagaimana Doktor ini? Sihat? Alhamdulillah. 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 Sihat apa? sihat. Ya, Doktor. Tadi saya dah kongsikan sedikit statistik. Jadi, 17% dari jumlah kematian disahkan secara perubatan ini datang daripada ischemic heart disease is ataupun penyakit yang berkaitan dengan jantung dan juga pecahannya pula adalah lelaki lebih majoritinya lebih banyak dalam peratusan itu majoriti lelaki berbanding dengan wanita dalam uh, statistik itu apa yang doktor dapat gambarkan tentang tahap kesihatan jantung rakyat Malaysia okey kalau kita tengok uh, masalah kesihatan jantung ni adalah masalah yang sangat serius ya eh? hmm. uh, ini bukan sekadar uh, statistik uh, yang terbaru yang dikeluarkan oleh uh, Jabatan Statistik Malaysia kalau kita tengok Trend yang sama telah berlaku sejak dua dekad yang lepas. Kita memang top, number one killer, not only dekat Malaysia tapi juga di, di peringkat antarabangsa di mana lebih kurang 18 juta kematian setiap tahun adalah disebabkan oleh Uh, masalah kesihatan jantung. Hmm. Alright. So jika kita lihat kepada nombor yang tersebut ni saya dan saya kata kita setel, secara selama dua dekad kita maintain sebagai uh, pembunuh utama nombor satu uh, di, di negara ni maksudnya kita tak belum melakukan uh, uh, benda yang uh, mencukupi uh, demi menjaga kesihatan jantung rakyat kita lah hmm. uh, maknanya kita masih kurang mungkin kurang bersenam uh, kurang dari segi pemakanan yang seimbang hmm. uh, mengelakkan risiko-risiko penyakit jantung uh, seperti rokok Ha, termasuk juga penyakit-penyakit yang tidak berjangkit. Ha, hmm. Kita akan sentuh nanti antara ha, faktor-faktor utama hmm. kenapa berlakunya ha, penyakit jantung yang tinggi di Malaysia ni. Bercakap mengenai penjagaan, kadang-kadang bukan tak nak jaga tapi kita tahu kenapa kita perlu menjaga. Ha, jadi untuk jantung ini sebenarnya apakah fungsi dia dan juga kita perlu jelaskan kepada para penonton anatominya sebab kalau kita tengok ramai yang salah faham, eh sakit dekat dada ni sakit sakit jantung ke dada ke kiri ke jak kanan. Betul. Jadi itu Betul. pun tak faham doktor sini. Okey, so sebenarnya jantung ni adalah organ yang paling penting dalam badan. Mm. Okey, jantung ni adalah tanda pertama kehidupan. Mm. Jantung juga adalah tanda terakhir kehidupan. Right? Oh. Di mana di dalam perut ibu apabila kita scan nampak saja jantung berdegup. Maksudnya bayi tersebut dah ada nyawa. Okay, dari segi perubatan yeah. dan juga bila seseorang menghadapi kematian di mana bila kita tidak dapat kesan lagi denyutan jantung itu adalah merupakan tanda akhir kehidupan. Betul. Alright, itu cukup untuk menggambarkan betapa pentingnya satu organ dalam badan manusia ini yang dipanggil jantung dan jantung ni fungsi utama dia jika saya dapat ringkaskan dia berfungsi sebagai pengepam pengepam darah ke seluruh badan. Alright. So badan kita ni memerlukan darah uh, untuk berfungsi. Hmm. Sebab darah ni adalah uh, aliran di mana dia membawa oksigen, zat-zat untuk uh, organ-organ badan lain untuk berfungsi. So di mana kalau jantung tidak dapat mengepam darah-darah tersebut, hmm. uh, dan pesakit tidak akan uh, uh, mempunyai bekalan darah mencukupi dan sebagainya dan, dan akan seterusnya mengalami komplikasi yang lebih serius. Hmm. Uh, balik kepada soalan Syafika tadi, uh, betul jantung kita berada di tengah-tengah Sedikit Aa. di belah kiri. Sikit Aa, belah kiri. Sikit saja di belah Aa, kiri. Jadi kalau kalau Aa. kat drama tu tiba-tiba dia pegang sini ah ha. tu, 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 tu dah tu. <laughs> Boleh jadi juga sebenarnya. <laughs> Sebabnya kebiasaannya bila kita describe Aa. ataupun bila kita gambarkan pada pesakit, kebiasaannya kita akan tanya ada tak sakit di sebelah kiri bahagian dada hmm. ataupun di bahagian tengah tengah di belakang tulang sternum kita ni kat bahagian tengah ni. Dan biasa sakit tu adalah sangat sakitlah saya pun tak pernah kena sakit jantung tapi tapi apa digambarkan oleh uh, para pesakit ini salah satu sakit yang tak pernah dialami sebelum mm. ini. Uh, di mana kita boleh gambarkan uh, benda yang terlalu berat uh, yang berada di di atas dada kita seolah-olah kalau masa saya uh, belajar dulu dia gambarkan sebagai uh, kita bayangkan seekor gajah duduk di atas dada kita ni rasa macam nak pecah dada okey mm. uh, tu itu adalah tanda uh, sakit jantung yang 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 tipikal lah mm. dan biasanya sakit tersebut akan datang dengan tanda-tanda lain seperti uh, berasa kebas tangan ataupun berasa sakit di rahang, berpelu-pelu, ya dan mencungap susah nafas dan sebagainya. Hmm. Itu adalah tanda-tanda jantung. Hmm. Biasanya berlaku belah kiri, kadang-kadang hmm. boleh berlaku di sebelah kanan. Oh. Dan kadang-kadang juga pesakit mungkin boleh keliru sama ada mereka sedang menghadapi sakit jantung ataupun mengalami masalah gastrik. Hmm. Sebab jantung juga boleh sakit juga boleh berlaku di di bahagian ulu hati ah uh, terutamanya dalam keadaan di mana serangan jantung melibatkan bahagian uh, bawah jantung uh, dan uh, memang terlalu banyak kes di mana kita telah uh, misdiagnose eh, salah salah diagnosis taidosis uh, apabila pesakit uh, pergi ke klinik contohnya Uh, mengadu sakit di ulu hati hmm. uh, dan uh, diberikan ubat-ubat uh, uh, untuk gastrik uh, tapi sakit tersebut tidak uh, tak hilang jadi hmm. so, bila datang ke hospital bila kita cek uh, bacaan jantung dan sebagainya oh sebenarnya pesen sakit mengalami serangan jantung jadi hmm. itu oh. so, antara tanda-tanda yang kita kena cakna lah yang ya. kita kena tahu jadi apakah faktor risiko yang menyebabkan seseorang itu mempunyai masalah jantung ini faktor risiko banyak, hmm. ya? tapi yang kita biasa tekankan ni orang kata penyakit tiga serangkai lah. pakcik hmm. paci makcik tahu tu penyakit tiga serangkai kencing manis, darah tinggi, penyakit kolesterol. Hmm. Aa, ini yang paling utama aa, dan aa, peratusan rakyat Malaysia yang mempunyai masalah masalah ini sangat tinggi. Hmm. Dari segi kencing manis sampai 20 populasi Malaysia mempunyai masalah kencing manis. Hmm. Trend ini pun meningkat. Saban tahun meningkat dan saya juga pernah datang ke studio ini ber ber bercakap berkenaan dengan tekanan darah tinggi. 30% rakyat kita punya tekanan darah tinggi. Dari segi kolesterol, 40% punya masalah kolesterol. Ini kalau kita cuma bercakap berkenaan dengan penyakit tiga serangkai. Belum lagi kita sentuh berkenaan dengan peratusan rakyat kita yang menghisap berokok, mm. yang tidak menjalankan aktiviti yang sihat, tidak menjalankan senaman yang mencukupi dan juga obesiti dan 50% daripada masyarakat kita sebenarnya tergolong dalam golongan berat yang berlebihan overweight dan obesity. So ini antara faktor-faktor utama selain daripada itu, of course kita akan juga menekankan faktor sejarah keluarga. Ah mm -hmm. terutamanya jika mempunyai sejarah keluarga yang mempunyai serangan jantung pada usia yang lebih muda. Mm -hmm. bawah daripada 50 tahun, 40 tahun ataupun adik-beradik mempunyai serangan jantung, ini lebih lebih berkait rapatlah. Mm -hmm. kita panggil first degree relatif eh mm -hmm. adik-beradik yang yang sama yang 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 apa ni yang rapat dengan kita. Ah mm -hmm. so ini adalah faktor-faktor yang kebiasaan kita kaitkan dengan penyakit jantung. Okay. Saya tertarik dengan apa yang doktor katakan tadi mengenai misdiagnosis Tadi itu. Jadi apa sebenarnya kaedah untuk kita nak melihat bagaimana sebenarnya kesihatan jantung kita? Okey. So sebenarnya kalau kita mengalami simptom-simptom hmm. uh, yang saya, saya gambarkan tadi tu, uh, langkah terbaik adalah sebenarnya terus mendapatkan uh, rawatan perubatan. Hmm. Uh, sekiranya ada klinik yang berhampiran yang mempunyai kemudahan untuk melakukan ujian kita panggil elektrokardiogram ECG. Okey. Right. So kalau di hadapan klinik tu tulis kita ada ECG, ah. yes. Pergi ke klinik tersebut dan mengadu dan sebagai biasanya doktor apabila mendapat apa ni sejarah seperti berikut ada sakit dada doktor akan mengarahkan ECG serta merta right dan uh, terdapat banyak rujukan uh, di mana pesakit terus pergi klinik dan dapat ECG dan uh, dan uh, rawatan boleh diberikan uh, secara pantas hmm. so, pesakit terus di dihantar ke hospital yang berdekatan yang mempunyai kemudahan untuk merawat jantung hmm. uh, so kalau kita mempunyai simptom yang saya gambarkan tu kita kata apa orang putih kata don't take for granted lah hmm. uh, jangan kita anggap uh, benda ni remeh uh, sekurang-kurangnya kita perlu Uh, memeriksa jantung tersebut uh, sekurang-kurangnya sekali uh, apabila menghadapi uh, masalah tersebut uh, dan uh, apabila datang ke hospital kebiasaannya selepas ECG uh, doktor juga akan uh, mengarahkan uh, beberapa uh, ujian darah Ha, untuk melihat sama ada uh, otot jantung kita ni mengalami uh, kita panggil kelukaan hmm. ha, disebabkan uh, kekurangan oksigen hmm. uh, yang pergi ke bahagian jantung walaupun otot jantung ni dia tugas dia untuk mengepam darah ke seluruh badan hmm. tetapi dia juga adalah sejenis organ dan dia juga memerlukan uh, aliran darah hmm. ah ha, so dalam keadaan uh, seseorang menghadapi serangan jantung apa yang berlaku sebenarnya aliran darah ke jantung berkenaan tidak mencukupi hmm. otot dia sendiri mengalami masalah kekurangan uh, oksigen dan darah dan jika perkara tersebut berlaku dia akan menyebabkan luka kepada otot ataupun tisu jantung tersebut dan ini dapat dikesan melalui uh, ujian uh, darah hmm. sekiranya dilakukan. Jadi doktor, macam mana dengan kaedah penjagaan jantung? Kita boleh bagikan kepada dua. Pertama, orang yang sudah pun didiagnos dengan sakit jantung Yang kedua, sebelum lagi yang masih lagi sihat. Okey, kalau orang yang sihat ni, uh, hmm. biasanya kita sarankan sekiranya mempunyai sejarah uh, kesihatan uh, keluarga contohnya uh, ataupun pernah ada risiko contohnya orang yang pernah merokok dan sebagainya sebelum ini, kebiasaannya kita akan sarankan sekurang-kurangnya sekali selepas berumur 30 tahun ke atas. Hmm. Dulu. Lebih uh, lewat lagi, 40 tahun ke atas, 50 tahun ke atas baru kita fikirkan pemeriksaan jantung yeah. tapi sekarang uh, lebih muda kita sarankan untuk mm -hmm. uh, men menjalankan ujian pemeriksaan jantung mm -hmm. uh, sekurang-kurangnya sekali. Uh, kita cek, uh, kita akan periksa darah, uh, lihat uh, risiko dari segi gula, kolesterol, uh, bacaan uh, tekanan darah uh, dan juga uh, kebiasaannya kita akan menjalankan uh, baseline kita panggil uh, ECG. Mm -hmm. Uh, dan uh, sekiranya pesakit mempunyai tanda-tanda yang mungkin uh, mempunyai jant uh, masalah jantung kita akan uh, kebiasaannya doktor akan sarankan untuk ujian kita panggil stress testlah hmm. uh, kalau pernah tengok dia kita akan uh, minta pesakit lari atas treadmill oh. uh, mesin yang exercise tu uh -huh. uh, dan pada masa yang sama kita akan pasangkan segala wayar dekat dada ni lah untuk kita lihat graf uh, jantung hmm. tersebut uh, so bila dia berlari dia akan uh, akan menyebabkan stres kepada jantung jantung akan dipaksa untuk bekerja lebih keras Aa, dan uh, sepatutnya uh jantung ni dia boleh uh, menghadapi stres tersebut hmm. dia boleh menerima darah yang mencukupi uh, penggunaan oksigen yang mencukupi dan sebagainya tetapi sekiranya uh, memang terdapat sumbatan dalam salur darah jantung hmm. maknanya dia tak boleh uh, kita panggil mount to the response lah so darah tersebut tak boleh nak sampai ke darah yang berlebihan atau oksigen yang berlebihan yang diperlukan oleh jantung ni tak dapat sampai oh. uh, sebab sumbatan tersebut so bila berlaku keadaan tu kita akan lihat perubahan hmm. uh, dari segi graf so kebiasaannya itu adalah saringan yang uh, yang pertama yang kita akan lakukanlah uh -huh. dan seterusnya sekiranya a uh, uh, ataupun keputusan tersebut uh, tidak normal dan dia akan ada beberapa siri uh, uh, siasatan lainlah yang yang kita akan jalankan. Okey. Mm -hmm. Jadi bersempena dengan Hari Jantung Sedunia ini kita yeah. harapkan kepada semua peruntut sama pagi Malaysia, keluarga Malaysia lah khususnya yeah. kalau anda mengalami simptom seperti mana yang doktor katakan tadi don't take for granted so dia katakan Betul terus sahaja je. berjumpa dengan uh, doktor yang berhampiran dengan anda. Terima kasih kita nak ucapkan sekali lagi kepada tetamu kita Profesor Madya Dr. Muhammad Zafir bin Ismail pakar perunding kardiologi Jabatan Perubatan Pusat... Perubatan Universiti Malaya Kanusudi bersama dengan kita hari ini untuk berkongsi okay. mengenai penjagaan jantung secara amnya. Okay. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak, Doktor. Dan sekarang...